Innovative Dihatiku represents a slogan that focuses on prioritizing community and future students, especially from the B40 groups. The spirit that arises from this slogan is to continue the effort to always give and help the community and prospective students in need. This slogan should remain a principle in every innovative citizen, so that this slogan is spoken in every community throughout the state in Malaysia and make innovative as the main option to pursue higher education. Innovative di hatiku. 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 Okay, hi, assalamualaikum. Selamat petang everyone. So hari ni kita live lambat sikit. So minggu ni adalah berkenaan, actually kita ada minggu yang menarik, which is Minggu Aviation. Dan saya hari ni nak bawakan dua tetamu yang hebat-hebat dalam bidang masing-masing. So saya nak memperkenalkan dua tetamu hebat hari ni, iaitu Encik Muhammad Zakwan Menggat Omar, seorang korporat udara daripada TUDM. Dan guest kita yang kedua adalah Encik Wan Muhammad Adli bin Wan Muhammad Asri, iaitu flight dispatcher. So kalau anda tertanya-tanya apa ataupun siapakah ataupun apakah sebenarnya flight dispatcher ataupun apa tugas-tugas korporat udara ni, so jom kita dengar. Saya nak menjemput Encik Adli dulu lah, saya panggil Adli eh. So Encik Adli, boleh tak perkenalkan sedikit ataupun terangkan sedikit background anda, maksudnya nama penuh, asal daripada mana, bekerja ataupun pengalaman bekerja dan pekerjaan sekarang. Okey, assalamualaikum, salam sejahtera. Nama saya Wan Muhammad Adli bin Muhammad Asri. Umur sekarang 29 tahun. Saya sekarang bekerja sebagai flight dispatcher
Dulu jurusan saya, saya background is aircraft technician, diploma Kemahiran Malaysia, level 4. Dan sekarang saya berkhidmat dengan sebuah company, syarikat penerbangan di Malaysia. Dan saya punya pengalaman adalah almost 20 tahun. So, nak terangkan saya sebagai dispatcher ke? Nanti dulu, sabar. Simpan dulu soalan tu. Okay, so sekarang saya nak tanya pula guest kita yang kedua, Encik Zack. Nak panggil Zack ke Zakuan, tak tahu? Okay, boleh tak terangkan sedikit latar belakang, nama penuh, asal daripada mana, pengalaman bekerja ataupun pekerjaan sekarang lah macam tu. Assalamualaikum. Saya Korporal Udara Muhammad Zakuan bin Muhammad, berasal dari Selamat Johor. Saya berpengalaman dalam TUDM hampir 10 tahun. Saya memegang diploma kereta elektronik. Dah, itu je. Alamak, formal je. Takut saya. Tak apa, tak apa. Relax-relax je. Okay. Umur tak boleh beritahu. Okay lah. Dia macam perempuan kan, umur tak boleh beritahu. Tak apa. Alright. So, saya nak tanya sikit dengan Cik Adli lah saya nak tanya. So, boleh terangkan sikit tak? Saya sebenarnya first time tau. Kalau saya first time, apatah lagi kita punya kita punya viewer ataupun penonton kita pada hari ini, diorang lagi tak tahu apa sebenarnya flight dispatcher tu. Okay, so Cik Adli boleh terangkan sikit tak sebenarnya flight dispatcher ni apa pekerjaan dia, apa fungsi dan tanggungjawabnya? Okay, basically flight dispatcher ni dia berkhidmat dalam department flight operation. Dalam flight operation ni dia akan berkhidmat dalam department juga Operation Control Center atau dipanggil, dikenali sebagai OCC lah. So flight dispatcher ni basically dia akan prepare documentation untuk flight. Contoh macam every document flight, macam contoh weather, no time, untuk kapal punya condition, maintenance pada pilot, dan kita akan basically kita akan providekan semua dokumen-dokumen ni, information pada pilot, so pilot akan aware lah kalau diorang akan face any consequences dari segi cuaca yang dia akan face, jalanan diorang berapa jam, berapa jam, dan plan-plan yang sepatutnya lah untuk diorang ke destinasi diorang daripada destination A ke destination B. Dan juga semua maklumat-maklumat ni memang flight dispatcher ni akan berikan dokumen ni lengkap ni dekat pilot lah, especially captain. Pilot in command lah, kalau dikenal PIC atau dikenal sebagai pilot in command. Alright, okay. Menarik kan, flight dispatcher kan. Kita tak pernah dengar sebenarnya. So, okay, sekarang saya nak tanya pula Encik Zack. Boleh tak terangkan sikit dekat saya QDM? Semua orang tahu QDM ataupun tentera diraja Malaysia tu apa. Tapi boleh tak terangkan sedikit department ataupun apa yang ada dekat dalam TUDM tu yang berkaitan dengan aviation ni? Of course lah TUDM kan. Boleh terangkan sikit tak? Saya terangkan matlamat lah. Matlamat TUDM secara menyeluruh ialah untuk menyediakan, mengendali dan menggerakkan satu angkatan udara yang sentiasa bersedia, berkemampuan untuk menonjolkan kekuatan kuasa udara demi memelihara dan menjaga kepentingan negara. Ia juga sebagai salah satu elemen pertahanan di dalam Angkatan Tentera Malaysia. Dia ada dalam BC TUDM. BC dia kuasa udara yang unggul, BC untuk mempertahankan kedaulatan dan keutuhan negara serta kepentingannya melalui penggunaan udara, kuasa udara yang dominan. Okay, takut pula saya. Rasa macam saya dah masuk dekat dalam TUDM pula kan. Okay, tak apa. Jangan nervous. Okay, so saya nak tanya Cik Zack balik lagi. Saya nak tanya. Okay, so yang saya tahu Cik Zack ni pernah ataupun sedang berkhidmat di dalam TUDM sebagai seorang juruteknik. Betul ke? Ke tak? Ke salah? Okay, so boleh tak terangkan sedikit fungsi dan juga tanggungjawab seorang juruteknik dekat dalam TUDM? Lain tak dengan dekat luar sana? Boleh cerita sikit. Dia sama je sebenarnya. Dia technician atau juruteknik, tugas diorang membaiki kerosakan. Dia contoh kalau kereta kan,
kereta rosak, kerja kita orang lah. Kalau elektrik, kena baiki barang elektrik, elektrik. Kiranya sama lah. Bezanya, juruteknik TDM ni kena baiki kawat tebal. Okay. Alright. Susah tak nak baiki kapal terbang tu? Sebab kita tahu kapal terbang merupakan satu mesin yang sangat besar dan kompleks kan. So kalau saya tengok apa yang ada dekat kokpit, itu je lah yang saya tahu pun. Apa yang ada dekat kokpit tu memang satu benda yang macam, my god, banyaknya button-button. Mana satu orang nak tekan? So kalau ada satu wire shot, mesti akan ada masalah. Susah tak sebenarnya untuk menjadi seorang juruteknik tu? Ya, tak adalah susah mana. Cuma kalau kita berulangan buat kerja yang sama, dia tak jadi susah. I see. Okay. Alright. Okay. Interesting. Okay. So saya nak tanya pula pada Cik Adli. So saya nak tanya pada Cik Adli berkenaan dengan flight dispatcher ni kan. So perlu tak attend apa-apa kursus ataupun training untuk menjadi seorang flight dispatcher ni? Okay. So basically untuk jadi seorang flight dispatcher tu memang kita kena attend kursus atau training tu lah. Ada training tu, kata tu kemungkinan company akan provide untuk kandidat-kandidat dia untuk join yang terpilih lah. Itu daripada company. Kalau dia personally, macam saya, saya tak ke company. Saya akan personally ke tempat yang yang disediakan untuk provide specific training flight dispatcher ni. So macam tu lah. Apa pun kalau kita nak ke arah flight dispatcher, untuk menjadi seorang dispatcher, kita wajib kena ada kursus tu. Dan lepas habis tu, kita akan bawa, kita akan dapat certification lah yang mengatakan kita dah lulus untuk apa menjadi seorang flight dispatcher. Mesti dah license lah flight dispatcher. Okay, alright. So apa pula requirements ataupun kelulusan yang kita perlukan nak jadi seorang flight dispatcher ni? Sama tak kriteria dia dengan kita nak jadi pilot? Sama tak? Okay, basically lain. Sebab kita apa-apa requirement kita sebagai nak jadi flight dispatcher, basically kita ni kena umur 21 tahun ke atas lah. Basically yang paling penting kita tahu kita boleh baca, kita boleh membaca, kita boleh bercakap dan bercakap macam fluent apa boleh bercakap dalam bahasa English lah. Sebab apa-apa communication semua ni through English. Kalau kita nak contact dengan aircraft ke, kita nak contact dengan pilot ke apa, kita menggunakan bahasa English lah. Untuk dari segi communication between flight dispatcher dengan pilot lah, ataupun flight dispatcher dengan kalau terbang in flight. So, basically macam pilot mungkin tak, sebab pilot kalau kita menjadi seorang pilot lepas habis SPM pun dah boleh kita apa, seorang tu lepas habis SPM umur 17 dia dah boleh dah untuk pergi ke arah license pilot lah. Oh, okay, interesting, baru saya tahu. Okay, right, so saya nak tanya Cik Zack pula. So sebab dua orang kan kena berlaku adil lah. Saya nak tanya Cik Zack pula, untuk nak jadi seorang juruteknik di TUDM, perlu tak attend apa-apa kursus ataupun training? Sama lah basically macam flight dispatcher tadi. Cuma ada tak satu kursus ataupun training yang spesifik? Macam hantar dekat mana-mana pusat kursus ke macam tu, ada tak? Ada. Kursus dalam 3.5 tahun di Kedah lah. Kalau kita transfer ke skuadron yang mana kan? Kalau kita transfer ke skuadron kapal kan, kita ada kursus sistem kita sendiri. Komposit sistem. Skuadron tu apa benda? Skuadron tu section lah. Oh okey, kira macam department lah macam tu. Department kapal. I see, okay. So kursus apa tu kalau contohnya macam tadi Cik Zakuan cakap masuk dalam satu skuadron khas tu kan. So kursus tu berkenaan dengan apa? Boleh tak ceritakan sikit lah ke tak boleh? Boleh kan? Ceritakan sikit lah. Kursus yang ni lah berkaitan dengan kita punya ketukangan. Kalau macam saya avionik, khusus avionik, komposit. Komposit kita belajar tentang sistem kapal tu lah dalam kokpit. Susah kalau tak? Sistem, boleh lah. Dia macam kita belajar apa fizik masa kat sekolah. Fizik eh? Bukan. Fizik tu basic lah, basic. I see. Belajar basic dekat kita. Kalau sistem, kalau skuadron tu kita dah belajar pasal sistem kapal lah.
I see. Okay. So, okay, requirements untuk menjadi seorang juruteknik ni sama tak? I mean, kita perlukan requirement seperti kita ada diploma ataupun sijil dalam engineering ke macam mana ke? Perlu tak semua benda tu? Perlu. Diploma kejuruteraan. Itu minimum. Kalau saya tak ada saya tak ada diploma, saya ada sijil je ataupun saya ada SPM je, boleh tak saya nak jadi juruteknik? Bukan saya lah, contoh orang lain ataupun pendengar-pendengar kita ataupun penonton kita nak jadi. Boleh? Kalau dulu boleh lah. Dia start tahun 2015 tak boleh lah. Kena pakai diploma kejuruteraan. I see. So maksudnya kalau adalah penonton kita ni yang tiba-tiba nak berminat nak jadi TUDM ataupun nak jadi juruteknik dalam TUDM, perlu ambil diploma dalam kejuruteraan. Betul? Betul. Diploma okay, berkaitan. Berkaitan lah. Okay, alright. Okay, so saya nak beralih pula kepada Cik Adli. Saya nak tanya, tadi dah bagi tahu saya flight dispatcher ni apa, lepas tu requirements ataupun kelulusan dia tu apa benda. Sekarang saya nak tanya pula tugas-tugas seorang flight dispatcher. Okay. Belum terangkan lagi kan? Boleh terangkan sedikit apakah itu flight dispatcher dan tugas-tugas dia. Okay, basically macam flight dispatcher ni macam saya kata tadilah. Awal-awal tadi fungsi tu dengan tanggungjawab dia sama juga punya cara tugas-tugas dia. Kita preparekan all those documentation, flight contoh lah macam saya kata, weather, NOTAM, fuel figure, aircraft status, which is that go to go ataupun apa, go to fly atau serviceable lah orang kata dalam bahasa teknikalnya. So kata tu, maklumat-maklumat ni akan kita bagi pada PIC atau saya ulang lagi, PIC ataupun pilot in command ataupun captain in charge lah. So untuk bagi diorang tahu flight diorang ataupun penerbangan diorang dari destination A ke B, okey, apa yang diorang akan hadapi. Contoh dari segi cuaca, mungkin daripada contohlah penerbangan flight itu daripada Subang ke Kuching, kita misal katalah. Kena tahu cuaca, kena dapatkan report cuaca daripada Subang sampai ke destinasi dia adalah Kuching. So dalam time-time dia tu hujan tak? Dalam apa condition? Adalah airport Kuching tu lah, bila tak hujan, kita kena tahu pasal visibility atau orang kata visibility dalam Melayu tu orang kata jarak penglihatan lah untuk pilot, sebab penglihatan atau visibility untuk diorang approach to landing ni adalah sangat penting lah. Walaupun mungkin dalam kapal-kapal besar bercanggih kita diikutkan oleh ILS ataupun instrument landing system lah, bila tak automatic landing lah mungkin. I see, okay, takutnya saya dengar. Tengok sikit. So macam juga macam maklumat airport, apa airport kita akan pergi. Contohlah macam saya kata tadi Subang ke Kuching, kita kena buat satu kata proper documentation, kena kata plan. Kalau apa jadi macam misalnya saya kata cuaca, kalau di Kuching tidak apa dapat land lah, mengatakan cuaca Kuching tu terlalu orang kata no go lah untuk land. So terpaksalah kapal divert ke tempat lain. Kita kena preparation, kita memang situ kita kena plan dengan pilot in command lah. So dia kena aware. So basically kita akan briefing dia orang before dia akan masuk ke terbang lah. So dekat OCC juga kita akan brief lah. Pas kita brief tu dia masuk ke terbang dan akan fly macam biasa. Biasanya berapa lama tu? Biasanya berapa lama sebelum pilot tu terbang untuk flight dispatcher serahkan dokumen tu? Minimum time 2 jam sebelum penerbangan kita akan dia akan report duty dan kita akan prepare lah pada captain yang okay, documentation yang ni kita akan bagi dia, kita akan briefing dia terus, and then after once dia dah okay, dia acknowledge accept briefing package, dia akan bagi flight briefing package tu atau trip file, dia akan bawa kita akan accept tu, dia akan bawa ke kapal terbang dan dia akan start lah untuk buat penerbangan. I see. Ada tak kaitan antara berat ataupun contohlah kan jumlah luggage eh? Capacity ada mempengaruhi ya? Yang itu basically payload lah. Payload ni mesti department logista lah ataupun load master, sebab load master yang akan buat dari segi timbang kita tengok maximum weight dia ke bawah kapal, berapa payload yang akan masuk daripada kapal dia akan buat. And then dia akan beritahu lah pada pilot, okay, banyaknya payload ni macam ini. Pada captain lah, berapa amount of figure
payload. So kat situ pilot akan tahulah, basically dia kena tahu pengiraan dia untuk center of gravity, sebab kalau lah terlalu berat sangat, kita akan membahayakan kapal terbang tu dan penumpang lah, ataupun kalau kapal kargo dan membahayakan kapal terbang tu sendirilah. Sebab kalau terlalu berat, there must be error on the center of gravity lah. Sebab mungkin bila dia take off tu, angle of attack tu mungkin akan lari. Takutnya dengar. Okay, takut. Alright. Itu safety juga sebagai strong flight dispatcher, kita memang akan brief pada pilot. So kita akan try to avoid lah, to make sure that safety first pada flight crew, kapal terbang itself, ataupun kargo saja ataupun passenger lah, sebab itu memang kita punya top priority for the safety Asia, untuk make sure kita akan avoid any circumstances untuk apa, avoid lah, untuk avoid benda-benda terjadi. Alright, okay. Takut saya dengar. Ha. So, kepada semua penonton kita, so itulah tujuan dia. Kenapa kita ni tak boleh bawa excess luggage ataupun luggage tu tak boleh bawa banyak-banyak. Dah dia kata 30 kilo seorang, itu je lah. Jangan nak mandi-mandi bawa lebih-lebih. Ha. So, nanti bag tu kena campak keluar, tak boleh bawa masuk. Okay, so sebelum tu, sebelum saya nak meneruskan soalan kepada tetamu-tetamu kita, saya nak baca sikit komen-komen. Amir Darwish katanya nak tengok telinga kucing. Oh, hari ni saya tak pakai telinga kucing saya. Lepas tu Syuhada, saya datang nak support Miss City, thank you very much. And Syuhada kata juga menarik topik aviation ni. Kalau ada movie pasal craft, auto kena tengok. Ha, memang best. Memang lagi-lagi kalau cerita mengenai aircraft yang mendebarkan, of course dia akan tengok. So ada satu komen daripada Innovative International College, gayat tak? Of course lah gayat kan, kalau kita ada kat atas tu kan. Okay, ada satu komen menarik daripada Muhammad Nizam Muhammad Kamal. Katanya nanti Miss Siti tolong tanyakan pada Encik Adli, kod-kod lah Encik Adli tahu. Betul ke nak jadi pilot ni tak boleh pakai spek, meaning ada rabun apa-apa? Betul ke Encik Adli? Basically every pilot, setiap seorang pilot akan menjalankan medical check-up. Dia ada kelas 1, kelas 2, kelas 3 kalau saya tak silap. So basically commercial pilot dia akan buat kelas 1 lah. So basically-nya bila dia buat medical check-up, doktor akan bagi any of comment ataupun support letter to ni lah, dekat any of commercial airline lah saya rasa, ataupun dengan Academy, Flying Academy, which is that bagi saya tak ada masalah. Sebab sebelum ni memang saya pun ada kawan yang pakai cermata, seorang pilot yang pakai cermata, tak ada masalah. Tapi to make sure that bila buat satu penerbangan tu, pilot tu memang kena sentiasa ada, kena sentiasa pakai lah cermata, ataupun dia kena ada standby cermata dia semasa buat penerbangan lah. Sebab kita tak tahu, maybe any of emergency, atau hilang setengah pakai, hilang atau at least ada satu standby. So bagi video saya tak nampak. Sebab ni rabun kan. So tak ada masalah, sebab basically memang tak ada requirement kecuali kata tu colorblind lah. Yang tu saya rasa yang tu memang tak boleh nak, requirement ni colorblind memang tak dapat lah untuk jadi seorang pilot. Rabun okay, tak ada masalah. Faham, okey. Dah harap-harap menjawab soalan Cik Muhammad Nizam. So kalau lepas ni Cik Muhammad Nizam nak apply jadi pilot pun boleh. Pakai spek tak ada masalah. Yang penting bukan buta warna. Betul ke? Colorblind kan? Okey, kalau rabun warna tak apa, tak ada masalah. Boleh nampak lagi eh macam tu. Boleh ke Cik Adli? Tak boleh. Rabun tak boleh juga? Rabun pun tak boleh. Okey, kalau rabun warna tak boleh lah. Okey, so saya nak tanya kepada Cik Zakwan. Nanti kita sambung balik baca komen. Saya nak tanya sikit pada Cik Zakwan atau Cik Zak, apa cabaran yang pernah Cik Zakwan hadapi sebagai seorang juruteknik ataupun sepanjang berkhidmatan dalam TUDM? Ataupun pengalaman paling mencabarlah. Pernah tak? Ataupun ada tak? Cuba terangkan sikit. Cabaran berjauh dengan keluarga tu je lah. Tapi kita kena terima hakikat apa yang kita pilih ni. Itulah kita dapat. So itulah, memang pilih lah pekerjaan ni. Memang pilih. Memang ikhlas dan redha lah, jauh daripada family tu. Kita kena terima lah. I see. Kita kena korbankan, korbankan waktu remaja kita lah. Faham. Okay, pernah tak masa bekerja kan sebagai juruteknik tu, pernah tak macam tersalah ke buat, ataupun ada kawan-kawan yang pernah ada di sekeliling Cik Zakwan tu yang memang
pernah buat masalah ke, apa tindakan yang diambil kalau pernah ada masalah tu? Pernah tak? Masalah macam mana tu? Berkenaan dengan teknikal lah, sepanjang menjadi juruteknik. Salah wire ke, saya tak tahulah kan. Macam mana salah wire ke, tiba-tiba satu skru tak masukkan ke, contohlah macam tu. Pernah tak terjadi masalah macam tu? Setakat ni belum lagi lah, sebab kita orang memang ikut manual lah. I see. Memang kena ikut manual. Okay. So kalau maksudnya tak pakai manual memang akan jadi satu kesalahan lah. I see. Okay, okay. Alright. Okay. So saya nak tanya Cik Adli pula, apa cabaran menjadi seorang flight dispatcher ataupun pengalaman yang paling mencabar sekali? Dia ceritakan sikit. Kalau nak ceritakan, memang cabaran dia memang sangat mencabar. Okay, sebagai seorang flight dispatcher ni, cabaran dia macam-macam. Kita tak boleh nak predict cabaran dia sebab kapal terbang, kondisi kapal terbang, cuaca, semua ni kita tak boleh nak predict. So dari sisi cabaran tu, flight dispatcher ni, seorang flight dispatcher ni kena buat orang kata quick decision, sama juga macam seorang pilot. Kita kena buat quick decision, dan quick decision tu adalah kena kata accurate, tepat. So ini melibatkan kapal dan nyawa ataupun barang-barang yang dalam kami lah, sebab juga kami kan. So kita kena tahu dari segi aircraft diversion, macam saya kata awal-awal ni, aircraft diversion, fuel, kita kena tahu apa refueling, and then mengkata technical issue, kita akan tackle technical issue on the certain kapal. Sebab bila kapal dengan mengkata dalam keadaan stress ataupun maintenance during on flight, maybe dia akan divert any tempat. So kat situ sebagai flight dispatcher atau dia dari dalam department operation control center, dia akan liaise dengan macam-macam department, seperti macam department engineering, department ground operation, untuk kita nak tahu support kapal kita di kalau diversion kat any place lah. For example, macam contoh Subang, Kuching, mungkin kita akan divert antara Johor ataupun atas sikit daripada situ, Sibu ataupun Miri, paling dekat daripada Kuching. Within the radius of nautical mile tu, kita akan buat diversion, dan kita akan make sure lah kita punya support untuk kapal tu dia divert, kita kena prepare semua everything. Mungkin dari segi macam contoh, dari segi dia prepare engineering, dia akan prepare, dia akan standby dekat kawasan apa, dekat airport tu, to make sure tackle isu-isu technical, dan juga ground, akan tengok ground support untuk kapal. Dari segi minyak pun dia akan support, dan juga macam apa-apa documentation yang kami akan transferkan kepada diorang, dan diorang akan pass to flight crew lah. Banyak macam-macam kita akan layas seorang flight dispatcher ni. Dia memang cabaran dia memang agak mencabar. And kalau saya cerita mengenai pengalaman agak mencabar, macam kita seorang flight dispatcher, kita akan melakukan flight flowing, kita akan ataupun flight tracking. Apa-apa penerbangan tu kita akan tracking daripada destination A ke destination B. So kita akan make sure, kita akan tengok tu melalui radar lah. Macam contoh kalau sekarang dekat apps, kita boleh tengok apps radar 24. Kita boleh tengok kapal-kapal ni dari mana ke mana. Kita pun akan tengok dari situ juga sistem radar ni. Kita akan tengok dari segi tracking kapal ni ke mana-mana. Dan sambil cabaran tu, bila kapal tu tiba-tiba tak pergerakan, dia tak betul, intermittent. Sekejap mungkin patutnya dia akan bergerak mengenai apa yang sepatutnya, tapi dia tiba rasa macam terbalik, dia akan intermittent ke bawah ke atas. So dari situ cabaran dia, kita takut anything happen to this flight. So kita akan buat quick decision, kita akan terus call pada orang kata tu Kuala Lumpur radar ataupun KLATCC, Kuala Lumpur Air Traffic Control Center, dekat KLAI saya rasa. So kita akan liaise dengan orang, kita akan minta position kapal, kat mana kapal pergi, kita akan make sure, sebab kita tak nak terjadi kata tu kita akan lost track. Sebab kita tak nak apa-apa tiba-tiba radar kapal tu hilang. So itu satu tugas kata mencabar flight service juga, untuk make sure kita akan track kapal ni sampai dia landing. Walaupun dia sebelum dia on ground, dia flying take off, sampai dia landing, kita akan make sure that kapal ni safe.
I see, maksudnya daripada dia bergerak origin sampai ke destination, bila dia dah sampai tu baru kita rasa macam ah lega, macam tu lah kot, yes, kan? Okay, so ada tak connection ataupun kan macam kes yang pernah berlaku dekat kita punya flight seperti MH370 ataupun MH17 yang so ada tak time tu ada kaitan ataupun ada gangguan sedikit dekat flight dispatcher ni terutamanya? Oh, yang tu saya tak ada komen, saya pun tak tahu apa sebenarnya ni, sebab kita sebagai seorang flight dispatcher kita akan follow SOP lah, apa yang sepatut-patutnya, sebab itulah kita punya apa kata kata harap apa macam satu manual untuk kita buat operasi, apa prosedur-prosedur yang kita kena lakukan lah sebagai flight dispatcher. Yalah, betul kan, kadang-kadang benda-benda yang kita tak boleh nak elakkan tu pun kita tak tahu kan dia terjadi kan, betul juga. Ya, betul. Alright, so, okay, kita mungkin kemungkinan daripada technical issue apa yang ni yang kita outside the box yang kita tak boleh nak jangka. Jangan predict. Alright, okay. So, okay, kejap saya baca komen lagi. Nampaknya ramai pula hari ni kita punya viewers. Daripada Anis katanya hadir untuk Miss Siti. Terima kasih. Nur Shazila, hi Miss Siti katanya. Hi Madam Siti. Okay, hi Shazila. Dulu seronok je naik flight, betul. Dulu saya seronok je naik flight sebab saya merupakan seorang tour leader sebelum saya jadi tenaga pengajar lah. So seronok je pergi negara orang, tak fikir pun kapal terbang tu minyak cukup ke apa ke semua, tak fikir pun semua tu. Okay, so lepas tu ada juga soalan daripada Miss Shwada, katanya betul ke makanan pilot dengan co-pilot kena lain-lain sebab kalau makanan tu tak elok seorang je sakit, seorang lain tak sakit? Soalan serius sebab selalu dengar benda ni. Boleh ke jawab Cik Adli? Basically yang saya, kalau saya naik kapal terbang lah, sama je, tak ada lain-lain. Okay, alright. Memang flight crew memang makanan dia lain daripada passenger lah. Basically sama, captain dengan co-pilot makanan sama je. Ataupun diorang akan bawa makanan sendiri. Itu je. Boleh eh? Oh, seronoknya. Kita je tak boleh kan? Boleh je sebenarnya. Okay, so ada soalan daripada Hazmi Alias. So kalau katanya kalau berminat nak jadi flight dispatcher, macam mana nak apply? Dekat mana nak apply? Okay. Basically macam saya dulu, saya berkawan dengan ramai orang, so banyak yang bagi link-link kata okay, macam dia akan beritahu okay, ada orang provide apa, macam Jefferson ni adalah badan yang provide training ni, yang kata bagi approval untuk dapatkan license ni lah. So that time saya dengan time tu Malindo dengan Jefferson dia collaboration untuk buatkan kursus ni. So saya dapat, saya kena apply lah dengan Malindo at that time. Mahal so, tak nak ambil course tu? Boleh tahan. Boleh tahan eh? Tu, saya nak ambil tu course dia dalam 30 ke 33 ribu. Astagfirullahaladzim, berapa lama tu? Tempoh dia tak sampai 2 bulan, dalam 7-8 minggu. Serius? Untuk 30 ke 33 ribu? Astagfirullahaladzim. Okay, so sila pertimbangkan semula ya. So dia kata kenapa, macam bila kata flight dispatcher ni macam pilot juga tapi dia tak terbang, dia stay on ground. Cuba dia belajar macam mana pilot belajar, instrument kita belajar macam mana kapal tu terbang, macam mana on the technical issue, engineering semua kita kena tahu semua tu. Cuaca kita belajar, macam mana pilot belajar, kita belajar model-model tu. Cuba kita bukan seorang pilot, cuba kita kata consider as a pilot but we just stay at the ground je, kita tak fly. Kecuali dalam rule kita belajar, flight dispatcher akan terbang dalam masa macam saya belajar ikutkan FAR, Flight Aviation Regulation. Sebab kami belajar mengikut FAA punya rule, US punya aviation, which is the Federal Aviation Administration, FAA US. Kita kena, dalam rule dia, flight dispatcher kena terbang at least one, dan sekali tu dalam satu tahun, kita kena flight at least 5 jam. Kenapa kita nak kena ikut flight itu juga? Macam kalau tidak pilot lah, kita akan duduk di jump seat, kita akan belajar, macam kita akan terapkan apa yang kita belajar theoretical tu, kita akan belajar practical tu dekat dalam cockpit. Kita akan belajar instrument, macam mana gunakan instrument tu, macam mana guna instrument ni, apa function instrument tu. I see. Okay, maksudnya kena terbang jugalah at least 5 hours macam tu. Yes, it depends. Kadang-kadang macam ni mungkin dalam setahun tu sekali.
rebang. Kita tengok depend pada beberapa sektor yang kita akan follow flight lah. Kalau flight tu lama, kalau contoh pergi, let's say pergi international, mungkin tu je lah kita punya experience untuk naik. And then next year atau kita kena naik lah, sebab dia akan ada expiry ni untuk kita as flight dispatcher ni tak ada terlupa. Kita akan sentiasa ingat kita ataupun dipanggil kena lisensi lah untuk keep on apa benda ni akan kata tu flight dispatcher ni akan ingat lah apa yang function-function ni dia akan tahu. Faham. Alright. Okay. Menarik eh. So kita tengok kat sini makin lama makin rancak pula komen-komen kita tu. Okay. So saya nak tanya Cik Zakuan balik. Jangan lupa saya tak lupakan Cik Zakuan. Okay. So saya nak tanya soalan sebelum tu saya nak tanya satu soalan daripada Afiqah. Apa pendorong utama Cik Zakuan dalam memilih kerjaya sebagai korporat udara? Dia satu minat. Satu lagi, restu family. Okay. Restu tu paling penting lah, betul. Kalau family kita suka, lah ya. See, okay. Alright. So, harap-harap dapat menjawab soalan Afiqah. So, seterusnya, soalan saya, selepas tamat berkhidmat di TUDM, adakah anda berpeluang untuk menjadi juruteknik di syarikat penerbangan yang lain? So, macam kita dengar, biasanya bila TUDM ni dah habis ataupun retire, dia kan ada early retirement kan, maksudnya dalam 40 lebih, kalau tak silap saya lah 40 lebih pun dah boleh retire and boleh bekerja di luar. So ada tak peluang pekerjaan dalam bidang yang sama untuk bekerja di syarikat penerbangan yang lain? Ada, sebab instructor saya pun mostly kerja dekat Dubai semua. Tapi ikut pada diri sendiri lah, kalau kita masih berminat. Kalau nak duduk rumah, duduk rumah. Tapi Cik Zakuan berminat tak? Saya rasa tak kot. Alah. Alright, okay. So, sebab masa dalam remaja saya dah hilang. I see. Faham. Okay. So ada lagi soalan berkenaan dengan TUDM. Ada limit umur tak nak masuk TUDM daripada Miss Aida? Ataupun ikut umur standard nak masuk ATM? Macam mana? So TUDM dengan ATM? Oh, I see. Sama-sama so, 25 tahun. Maksudnya maksimum 25 tahun? Kalau okay, ni 27. I see. Okay. So harap-harap menjawab soalan Cik Aida. Dan apa lagi soalan dekat situ. Okay, satu lagi soalan daripada Miss Aida untuk Cik Adli. Flight dispatcher tu akan flight juga ke? Tadi dah menjawab soalan sebenarnya. Kan? Untuk pengetahuan Cik Aida 5 jam dalam masa setahun Betul tadi Cik Adli? Okay. Ataupun so, setahun sekali. Setahun sekali lah macam tu. So kalau katakan lebih daripada 5 jam tu boleh ke? Boleh kot. Kalau tak salah saya kena request lah. See, okay. So kita pun dah nak habis dah. Dah nak sampai ke penghujung live kita. So tinggal lagi beberapa soalan saya nak tanya pada Cik Adli. So impact ataupun COVID-19 ni memberikan impact tak terhadap pekerjaan seorang flight dispatcher? Okay, basically memang affected because dalam aviation sekarang ni bila COVID-19 dia attack dalam bidang dalam in the aviation industry ni totally 99.9% lah kita hit of this kind of pandemic. Jelah movement kapal terbang akan berkurangan. Macam kita tahu sekarang memang totally berkurangan. Dalam berapa persen? 100% maybe drop to 30% of percentage of flying kan. So movement tu memang kita tak banyak lah. Cuba bekerja macam biasalah terpaksa. So memang impact dia basically main is movement lah. Movement kapal berkurangan. Faham. Okay. So ada tak apa-apa nasihat dekat penonton ataupun para pelajar ataupun siapa-siapalah yang berminat nak menceburi bidang yang sama sebagai flight dispatcher ni? Nasihat saya basically kalau minat kena cubulilah dalam bidang flight operation. Maybe kalau tersilap diploma aviation management mungkin boleh ke arah tu juga ataupun flight operation, diploma flight operation kalau tak silap saya. So mungkin dari situ and then ataupun
boleh apply as a flight operation assistant FOAA. Kata tu di dalam department flight operation. So kat situ boleh dapat ni orang kata macam mana cara-cara kita sebagai kata bidang flight dispatcher ni macam mana kerja dia. So kat situ mungkin kat situ boleh lah tahu-tahu dan ambil lah license dan proceed as a flight dispatcher. I see. Okay. So terima kasih Cik Adli. Okay, Cik Zakuan pula, apa nasihat Cik Zakuan kalau sesiapa ataupun para pelajar ni yang berminat nak menceburi bidang yang sama dalam TUDM ni? So apa nasihat Cik Zakuan? Nasihat saya, kekal sihat, mental dan fizikal tu je. Okay, betul lah. Nak jadi seorang askar ni mental kena kuat. Okay. Mental dan fizikal kena kuat. Okay, terima kasih kepada kedua-dua guest kita. Sebab sudi bersama-sama saya untuk live pada hari ini. So untuk pengetahuan para tetamu ataupun guest kita, sebenarnya di International Innovative International College kita menawarkan satu program yang kita panggil sebagai Diploma in Aviation Management. So kita baru nak start lah sebenarnya. So that's why kita perlu adakan live ni supaya kita boleh menggalakkan para pelajar ni, diorang tahu oh nanti bila dah keluar ni nak jadi apa. Lepas ni kita boleh tahu future career tu lebih banyak instead of oh nak jadi pilot, nak jadi stewardess, itu sahaja. So terima kasih banyak-banyak sebab sudi bersama-sama dengan saya pada hari ini. InsyaAllah kalau kita dapat sambutan yang menggalakkan, InsyaAllah kita akan panggil lagi tetamu-tetamu kita untuk berbincang untuk topik-topik yang hangat untuk seterusnya. Okay, so itu sahaja daripada saya. Terima kasih dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Cik Am, Senior Counselor, Inovatif di Hatiku. Hai, saya Aizah, Inovatif di Hatiku. Saya Yahurin Muhammad Yassin, Inovatif di Hatiku. Hai, nama saya Kana, Inovatif di Hatiku. Saya Aini, Inovatif di Hatiku. Saya Arisha, Inovatif di Hatiku. Hai, saya Ain, Inovatif di Hatiku. Saya Wanu Fazira, Inovatif di Hatiku. Saya Nofahana binti Zul, Inovatif di Hatiku. Saya Asma Amanina, Inovatif di Hatiku. Hai, saya Hamka, Inovatif di Hatiku. Saya Muhammad Helmi bin Abdul Rahman, Inovatif di Hatiku. Nama saya Nurul Al-Aqila, penolong pendaftar Kolej Inovatif Antarabangsa, Inovatif di Hatiku. Hai, nama saya Muhammad Faiz bin Al-Razak, Inovatif di Hatiku. Saya Abdul Rahman bin Kasbi, pendaftar Kolej Antarabangsa Inovatif. Inovatif di Hatiku. Inovatif di Hatiku. Woo!